أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني إيمان وارزقني فهما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat pagi saya ucapkan kepada semua muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, mudah-mudahan pada pagi yang mulia ini Allah Subhanahu wa ta'ala rahmati umur kita. Mudah-mudahan pada pagi yang mulia ini Allah permudahkan segala urusan dunia dan akhirat kita, insya-Allah. Tuan-puan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sebelum kita mulakan kuliah kita pada pagi yang mulia ini, mari sama-sama kita buka kuliah kita dan kita sedekahkan Al-Fatihah kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Tidak lupa kepada semua arwah yang telah pergi melalui kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pertama lagi kita dalam majlis ilmu, sebagaimana Nabi kata, bila kita dalam majlis ilmu ini disebut sebagai Rawdatul Jannah, yakni di dalam taman-taman syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana Nabi berpesan kepada kita memperbanyakkan berdoa di dalam majlis ilmu, dan saya doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Doa yang baik-baik, mudah-mudahan kita dapat benda yang baik-baik, insya-Allah. Tuan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, di antara nikmat yang terbesar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala tidak lain dan tidak bukan adalah nikmat iman dan juga nikmat Islam. Kerana dengan Islam, agama yang diredai dan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya dengan Islam seseorang hamba itu selamat di dunia dan juga selamat di akhirat. Sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Ali Imran ayat yang ke-19. Allah kata apa? Bismillahirrahmanirrahim. Inna ad-dina indallahi Islam. Sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala tidak lain dan tidak bukan hanyalah agama Islam semata-mata. Ya, tidak ada agama lain selain daripada Islam. Oleh itu, tuan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, marilah sama-sama kita meningkatkan lagi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-puan yang dirahmati oleh Allah, bila Allah sebut tentang inna dina indallahi Islam, sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala tidak lain dan tidak bukan hanyalah agama Islam. Ya, jadi oleh itu bersyukurlah kita bila mana kita dilahirkan sebagai Islam. Bersyukurlah kita bila mana kita dibesarkan sebagai Islam. Ya, dan mudah-mudahan kita mati dalam Islam. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, ya, alhamdulillah kita sudah bermasuk di dalam bulan yang baru, yakni kita sebut sebagai awal Muharram, ya, ataupun kita sebut sebagai Ma'al Hijrah.
ya, awal Muharram, yakni ma'al hijrah. Tuan-puan, mudah-mudahan kehidupan kita ini diberkati di dunia dan juga di akhirat. Dan tuan-puan yang dirahmati oleh Allah, marilah sama-sama kita bersyukur dengan segala nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya, alhamdulillah kita bersyukur pada pagi yang mulia ini kita masih lagi dipanjangkan umur. Pada pagi yang mulia ini kita masih lagi diberi kesempatan untuk kita menunaikan solat. Dan di pagi yang mulia ini, ya, kita diberi kesempatan, disihatkan untuk berbadan, ya, boleh bangun untuk beribadat, boleh bangun untuk mendengarkan ilmu, ya, dan juga kita boleh bangun untuk menyiapkan juadah untuk keluarga tercinta. Tuan-puan yang dimuliakan oleh Allah, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ibrahim ayat yang ke-7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum. Sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami memberi lagi, yakni kami akan tambah lagi nikmat kepadamu. Tuan-puan, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih lagi diberikan iman dan juga Islam. Bersyukurlah kepada Allah bila mana kita masih lagi dipanjangkan umur kita pada hari ini, ya, dapat mendengarkan ilmu, dapat berkongsi ilmu, dapat menunaikan solat subuh pada pagi yang mulia ini. Ada orang tidak ada berkesempatan macam kita nak bangun subuh, ya. Mungkin ada di antara kita yang sedang tidur, yang sedang lena dibuai dengan mimpi. Tapi kita dah bangun awal pagi. Lepas subuh kita dengar kuliah, Allahu Akbar. Mungkin ada sesuatu yang Allah nak sampaikan pada kita. Ya, di antara berjuta berbilion orang dekat luar sana, tuan-puan, sibuk dengan hal dunia, sibuk dengan tidur. Tapi kita, Allah kejutkan kita bangun subuh, ya, tiba-tiba lah kita dengar kuliah ni, ada something yang Allah nak bagi pada kita, ada sesuatu yang Allah nak bagi pada kita. Ya, ada orang Allah tak bagi pada dia. Ya, di antara tandanya Allah sayangkan kita adalah Allah dekatkan kita dengan benda-benda yang baik. Allah dekatkan kita dengan mendekati ilmu, Allah dekatkan kita dengan perkara-perkara yang berfaedah. Itu di antara tandanya Allah sayangkan hamba dia. Ya. Sebagaimana, ya, Allah SWT berfirman, wala in kafartum inna azabi lasyadid, la in syakartum la azidannakum, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Ya, ini sesungguhnya jika kamu bersyukur kepada Allah, pasti kami akan tambah lagi nikmat kepadamu. Jika kamu mengingkari nikmat Allah, maka sesungguhnya azab Allah itu amatlah pedih. Jadi bersyukurlah kepada Allah, ya, bila mana kita tak pernah berdoa pada Allah, ya Allah, hidupkanlah aku pada esok hari, ya Allah, hidupkanlah aku pada hari ini, ya Allah, murahkanlah rezeki aku, ya Allah. Selalu lepas subuh kita tak doa pun, ya, kita jarang doa. Tapi apa yang kita tak pernah doa pada Allah tu Allah bagi. Allah panjangkan umur kita, Allah murahkan rezeki kita. Sesungguhnya tuan-puan, Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, dan Allah itu Maha Pengampun. Pintu pengampunan Allah itu lebih besar, ya, lebih besar daripada langit dan bumi, ya. Sebab itu tuan-puan, bila datangnya tahun baru hijrah ataupun familiarnya kita sebut tentang ma'al hijrah, ya, bila datangnya tahun baru hijrah, ya, marilah sama-sama kita melihat, ya, masa silam Nabi Muhammad SAW, ya, dalam menegakkan perjuangan, ya, dalam menegakkan perjuangan untuk menegakkan agama Islam. Bila sebut tentang hijrah, insya-Allah kita akan aplikasikan hijrah ini dalam diri kita. Ya, kita akan sentuh sikit tentang sirah Nabi Muhammad SAW dalam peristiwa hijrah. Dan kita akan aplikasikan hijrah ini dalam diri kita. Apa yang perlu aku hijrahkan dalam diri aku? Apa yang perlu aku buat? Perlukah aku nak berhijrah macam Nabi dulu daripada Mekah ke Madinah, ya, dan sebagainya. Tuan-puan, sebagai orang yang beriman, yakni sebagai orang Islam, wajib kita mengambil ikhtibar daripada semua peristiwa. Lagi-lagi dalam peristiwa ma'al hijrah, ya, yakni peristiwa ma'al hijrah ni apa? Yakni kesusahan dan kepayahan Nabi dan golongan muhajirin, ya, yakni kesusahan dan kepayahan Nabi dan golongan muhajirin untuk berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Bila sebut golongan muhajirin ini, golongan apa? Golongan muhajirin ini adalah
golongan ini muhajirin adalah golongan yang menetap di Mekah, itu muhajirin. Dan ansar ini adalah golongan umat Islam yang menetap di Madinah. Sebab itu kita daripada segi peristiwa hijrah kita akan sebut ya golongan muhajirin dan golongan ansar. Yakni kesusahan dan kepayahan Nabi dan golongan muhajirin, golongan umat Islam di Mekah untuk berhijrah ke Madinah, muhajirin dan ansar. Bila sebut tentang Madinah, ya tuan-puan yang dirahmati oleh Allah, ya, Nabi berhijrah ini ya bersama dengan sahabat-sahabat Nabi, bersama dengan kaum muslimin, ya, daripada Mekah ke Madinah ini kita sebut sebagai ansar, ya, sebagai golongan ansar. Ini umat Islam yang menetap di Madinah, itu kita sebut ansar. Ini kita sebut awal Muharram ataupun ma'al hijrah. Ini bila sebut tentang awal Muharram atau ma'al hijrah ini tuan-puan, ini hari yang sangat penting kepada umat Islam. Kalau kita ni boleh sambut, orang kata apa, kita boleh sambut birthday anak kita, kita boleh sambut birthday kita sendiri, ya, tapi kita ni bila sebut tentang ma'al hijrah ni kita rasa macam okey, tak ada apa-apa. Ya, sesungguhnya ma'al hijrah ini ataupun awal Muharram ini adalah hari yang sangat penting kepada umat Islam, hari yang sangat penting kepada kita sebagai umat Islam. Kita kena ambil iktibar. Oh, bila masuk awal Muharram, ma'al hijrah, kita kena tahu bahawasanya ada sirah di sebalik itu. Apa yang perlu kita, orang kata, apa yang perlu kita teladani daripada sirah tersebut. Ya, kemudian awal Muharram atau ma'al hijrah ini adalah permulaan tahun baharu kepada umat Islam. Ini permulaan tahun yang baru, bukan tahun yang kedua, bukan tahun yang ketiga, bukan tahun yang terakhir. Bila disebut tentang ma'al hijrah ataupun awal Muharram ini adalah permulaan tahun baru, buka buku baru, ya, buka buku baru kepada kita umat Islam. Yang ni kalau kita perasan, bila nak masuk awal Muharram, sebelum masuknya awal Muharram, kita ada baca doa akhir tahun, kita ada baca doa awal tahun. Itu yang disebutkan sebagai awal Muharram ataupun ma'al hijrah. Kemudian, bila sebut tentang ma'al hijrah, ini merupakan satu peristiwa untuk memperingati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni penghijrahan Nabi daripada kota Mekah ke kota Madinah. Biasanya kalau kita ni zaman kanak-kanak kita dulu, ya, zaman anak-anak kita dulu, bila masuknya peristiwa ma'al hijrah, ya, kita ni dekat sekolah selalulah kan, kalau dekat sekolah lama, sekolah kebangsaan, buat apa? Buat pertandingan nasyid. Pertandingan nasyid, nyanyi lagu Muharram. 1 Muharram, detik permulaan perkiraan tahun Islam hijrah, perpindahan Nabi dan umat Islam dari kota Mekah ke kota Madinah. Ya, bila kita sebut tentang 1 Muharram ni, maka kita akan ingat lagu 1 Muharram. Maka kita ingat lagu 1 Muharram. Ya, ini Nabi kata apa lagi? 1 Muharram ini atau ma'al hijrah ini adalah penghijrahan. Ini hijrah ini satu pengorbanan, hijrah ini satu perjuangan, hijrah ini satu persaudaraan, dan hijrah ini membentuk perpaduan. Ini bila mana kita baca ataupun kita nyanyi lagu 1 Muharram, ia juga berkaitan dengan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni perpindahan ataupun penghijrahan Nabi dan umat Islam dari kota Mekah ke kota Madinah. Dulu Madinah ni tak sebut Madinah, dia sebut Yathrib. Ya, bila Nabi dah berpindah ke Madinah bersama dengan sahabat-sahabat yang lain, bersama dengan kaum muhajirin dan ansar yang lain, bersama dengan muslimin daripada kota Mekah, yakni selepas itu Madinah ini disebut sebagai Madinah. Dulu Madinah disebut sebagai bukan Madinah, ya. Dulu Madinah bukan disebut sebagai Madinah. Okey. Tuan-puan yang saya dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bila sebut tentang Madinah ataupun Mekah ini, bila kita buka Al-Quran, perasan tak bila kita buka Al-Quran, ada tulis dekat situ, ya, surah Makiyah, ada tulis dekat situ surah Madaniyah. Okey, apa kaitan dengan surah Makiyah dengan Madaniyah ni? Ya, okey. Sebab itu sebelum Nabi berhijrah ke Madinah, waktu Nabi berada di Mekah pada waktu itu tuan-puan, ya, banyak surah yang diturunkan di Mekah.
Banyak surah yang diturunkan di Mekah. Di antaranya adalah surah Ad-Duha. Wad-duha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, sampai akhir, ila akhir ayat. Yang kemudian ada lagi surah yang diturunkan di Mekah, yakni di antaranya surah At-Tin wat-tini waz-zaitun wa turi sinin, ila akhir ayat. Ya. Maksudnya apa? Bila dikatakan surah Makiyah, bila kita buka Al-Quran, kita tengok, okey, banyak surah diturunkan dekat Mekah, banyak surah diturunkan di Madinah. Ya, bila mana Allah SWT turunkan surah itu di Mekah, maknanya Allah turunkan surah itu untuk apa? Untuk masyarakat di Mekah. Di antaranya surah Duha, surah At-Tin, dan banyak lagi surah-surah yang lain. Sebab itu bila kita buka Al-Quran, kita nampak, okey, surah Duha ini ditulis kat atas tu surah Makiyah. Oh, rupanya surah Makiyah ini adalah surah yang diturunkan di Mekah. Yang ini Allah tujukan surah ini kepada masyarakat Mekah pada waktu itu. Ya, okey. Okey, kemudian bila kita buka Al-Quran lagi, tiba-tiba kita nampak, surah ini Allah tulis surah ini dinamakan surah Madaniyah. Bermakna surah ini diturunkan di mana? Bermakna surah ini diturunkan di Madinah. Surah Madaniyah bermakna surah ini Allah tujukan kepada masyarakat di Madinah. Ya, sebagai contohnya surah yang diturunkan di Madinah juga terlalu banyak. Di antaranya surah apa? Surah Al-Zalzalah, ya. Kemudian yang kedua adalah surah Al-Bayyinah dan sebagainya. Jadi rajin-rajinlah buka Al-Quran, rajin-rajinlah baca Al-Quran, dan rajin-rajinlah tengok dekat atas tu. Tengok dekat atas, oh, rupanya surah ni diturunkan dekat mana? Bila sebut tentang Makiyah, bermakna surah itu diturunkan di Mekah. Bila surah itu ditulis surah Madaniyah, bermakna surah itu diturunkan di Madinah. Dan bila Allah turunkan surah itu di Madinah, bermakna surah itu ditujukan kepada apa? Kepada masyarakat di Madinah pada ketika itu. Jadi janganlah bila mana kita baca surah Makiyah, Madaniyah tu tidak ada kaitan dengan diri kita. Bila mana kita baca Al-Quran itu, bermakna Allah sedang berkomunikasi dengan kita. Sebab itu tuan-puan, bila mana kita sedang solat, kita sedang membaca Al-Quran, ingatlah bahawasanya Allah sedang berkomunikasi dengan kita. Allah sedang berkata-kata dengan kita. Perasan tak bila kita buka Al-Quran kan? Kadang-kadang kita buka Al-Quran, kita baca maksud dia. Tiba-tiba lah dekat situ kita terbaca ayat bila mana Allahu yuhibbul muhsinin, Allahu yuhibbus sabirin. Bila kita baca, sesungguhnya Allah itu bersama dengan orang-orang yang sabar. Sesungguhnya Allah suka kepada orang yang sabar. Sesungguhnya Allah suka kepada orang yang melakukan kebaikan. Allah yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang yang melakukan kebaikan. Tiba-tiba lah kita baca Al-Quran, tiba kita baca makna dia. Oh, rupanya kat sini Allah sedang komunikasi dengan kita. Mungkin ada yang berkaitan dalam hidup kita pada waktu tu, mungkin kita sedang diuji dan sebagainya. Tiba-tiba Allah tulis kat situ, Allah sukakan orang yang bersabar. Allah sukakan orang yang bersabar. Allah sukakan orang yang suka melakukan kebaikan dan sebagainya. Dan sebagainya. Bila kita baca Quran, kita baca maknanya, rupanya Allah nak bagi tahu aku bahawasanya Allah bersama dengan aku. Bila aku sedih, Allah bersama dengan aku. Bila aku diuji, Allah juga bersama dengan aku. Allah tak pernah lupakan aku. Aku yang selalu lupakan dia. Allah tak pernah lupakan aku sekalipun. Bila kita baca Al-Quran, rajin-rajinkan untuk kita tadabbur Al-Quran. Rajin-rajinkan diri kita untuk tadabbur Al-Quran. Rajin-rajinkan diri kita untuk apa? Untuk membaca makna dalam Al-Quran dan aplikasikan benda itu dalam diri kita, dalam kehidupan kita. Kemudian tuan-puan, kita sambung lagi. Peringkat awal berdakwah Nabi Muhammad SAW bila sebut tentang sirah ma'al hijrah ini, yakni peristiwa yang sangat penting kepada umat Islam. Bila sebut tentang sirah ma'al hijrah, kita pergi kepada peringkat awal. Peringkat awal dakwah Nabi Muhammad SAW. Bila kita sebut tentang dakwah Nabi Muhammad SAW, tuan-puan, dakwah Nabi pada waktu mula-mula dulu. Dakwah Nabi ni pada waktu awal dulu, sebelum adanya Islam, sebelum datangnya Islam, Nabi dulu bila nak berdakwah, Nabi berdakwah secara kecil-kecilan. Nabi tak macam kita. Nabi tak berdakwah macam kita sekarang ni. Kita boleh berdakwah dalam apa? Dalam televisyen, kita boleh berdakwah dalam Facebook, kita boleh berdakwah dalam TikTok, kita boleh berdakwah dalam Instagram dan sebagainya. Banyak aplikasi untuk kita berdakwah. Tapi dulu cara Nabi nak sampaikan Islam pada kita,
kita tak macam sekarang. Dulu pada awal-awalnya bila Nabi nak berdakwah tuan-puan, Nabi berdakwah secara kecil-kecilan. Nabi berdakwah secara sembunyi-sembunyi. Nabi berdakwah secara sorok-sorok. Ya, yang ini bila Nabi nak berdakwah dulu tuan-puan, Nabi tak berdakwah secara terang-terangan macam kita. Kita ni boleh buka lampu, boleh buat live dan sebagainya. Dulu zaman Nabi nak berdakwah kena sorok-sorok, kena tutup lampu. Supaya apa? Supaya masyarakat Mekah pada waktu tu tak tahu. Yang ini supaya apa? Pembesar Mekah pada waktu tu tak tahu. Sebab bila mana pembesar Mekah tahu Nabi nak berdakwah, Nabi nak sebarkan Islam, maka Nabi akan dibunuh. Siapa yang memeluk Islam pada waktu itu akan dibunuh. Lalu Nabi sampaikan dakwah juga, tapi Nabi sampaikan secara apa? Secara berperingkat-peringkat. Ya, Nabi sampaikan dakwah secara sembunyi-sembunyi. Okey, yang pertama sekali Nabi nak berdakwah kepada siapa? Yang pertama sekali Nabi berdakwah secara peringkat-peringkat, ataupun kita sebut sebagai orang kata apa? Nabi berdakwah kepada ahli keluarga dahulu. Nabi berdakwah kepada ahli keluarga dahulu, kepada anak-anak, ya, kepada cucu cicit dahulu. Kemudian barulah Nabi sampaikan dakwah kepada siapa? Kepada para sahabat. Bila dia sampaikan dakwah kepada para sahabat, barulah Nabi sampaikan dakwah kepada orang-orang yang lain, tetapi secara tertutup. Yang ini kalau Nabi nak berdakwah dulu tuan-puan, Nabi berdakwah secara tutup-tutup ni pada waktu malam. Ya, bila waktu malam, seorang-seorang datang rumah Nabi. Ya, secara rahsia-rahsia datang rumah Nabi. Tak boleh macam kita nak datang naik kereta, nak datang naik unta ke, nak datang naik kuda, tak boleh. Ya, nanti bila kita parking dekat luar tu dulu, ya, kalau waktu dulu para pembesar Mekah pada waktu tu dia akan tanya, kenapa kau ada dekat rumah ni? Mana rumah kau? Kenapa kau ada dekat sini dan sebagainya? Dia akan disoal siasat. Sebab itu zaman Nabi nak berdakwah dulu, ya, pada waktu tu orang Islam pada waktu tu nak datang rumah Nabi seorang-seorang, ya, ataupun kalau datang ramai-ramai tu tak boleh. Dia akan datang dua orang masuk tutup pintu. Tak boleh nak datang ramai-ramai macam kita. Tak boleh nak buat live macam kita. Ya, sebab itu tuan-puan, bersyukurlah bila mana kita ni dibesarkan sebagai orang Islam. Kita dilahirkan sebagai orang Islam. Dulu nak jadi orang Islam ni susah. Dulu nak berdakwah ni susah tuan-puan. Jadi bersyukurlah bila mana kita dah, orang kata apa, bila kita lahir je dah adanya Islam. Tak perlu susah-susah macam zaman Nabi dulu. Bila siapa yang perlu Islam, bila dapat tahu maka akan dibunuh. Ya, maka akan dibunuh oleh siapa? Oleh penduduk Mekah. Yang ini bukan Islam, akan dibunuh oleh pembesar Mekah pada waktu itu. Okey, kemudian kita teruskan lagi. Okey. Ini setelah mendapat perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk berdakwah secara terbuka, barulah Nabi akur, barulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah dari Mekah ke Madinah. Bila Allah kata kepada Nabi, wahai Rasulullah, dakwahlah secara terbuka. Ya, bertahun-tahun tuan-puan Nabi berdakwah secara tertutup. Ya, sebab Allah suruh berdakwah secara tertutup. Kemudian bila dah sampai tiba waktunya seruan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah kata apa? Wahai Rasulullah, berdakwahlah secara terbuka. Lalu apa yang Nabi lakukan tuan-puan? Ya, apa yang Nabi lakukan tuan-puan? Pada waktu itu, ya, Nabi berhijrah bersama masyarakat Muhajirin, ya, bersama dengan masyarakat Islam di Mekah pada waktu itu, berhijrah ke Madinah. Okey, bila kita sebut tentang bangsa Quraisy tuan-puan, bangsa Quraisy ini adalah bangsa bila mana kita sebut tentang bila kita dekat sekolah dulu lah kan, asal sekolah dulu kita diwar-warkan tentang bangsa Quraisy ini adalah bangsa yang sangat kejam. Ini bangsa yang membenci umat Islam sehingga menyeksa umat Islam dengan teruk. Bila kita tahu kan tuan-puan, kalau kita sekolah dulu lah kan, ya, ustaz-ustazah kita ceritakan kepada kita, orang Quraisy ni dulu bila umat Islam nak solat dekat depan Kaabah, ya, biasanya bila Nabi nak solat depan Kaabah, maka mereka ni tak suka Islam, mereka ni benci Islam. Lalu bila mana ada orang Islam yang solat di depan Kaabah, maka akan dipulaukan, maka akan disiksa. Bila Nabi tuan-puan, bila Nabi nak solat pada waktu itu depan Mekah, depan Kaabah, Nabi sujud, diletakkan batu yang besar di atas
badan Nabi, di atas tubuh badan Nabi. Ya, kemudian Nabi dibalingkan najis, Nabi disisa dan sebagainya. Maksud kat sini kan apa? Bangsa Quraisy ni bangsa bila mana bangsa ni tidak suka kepada umat Islam. Siapa yang mereka tahu ni, siapa yang memeluk Islam, maka mereka akan dipulaukan. Mereka tak akan mereka tak akan dilayan, dan orang Islam pada waktu itu tak boleh nak membeli, tak boleh nak beli makanan dan sebagainya. Sebab apa? Mereka tak bagi orang Islam untuk membeli makanan. Yang mungkin nak kata orang Islam pada waktu itu dipulaukan, tak dapat tidak dapat kebaikan daripada penduduk tersebut. Okey, kemudian bila sebut tentang bangsa Quraisy ni tuan-puan, bangsa Quraisy ni mereka suka menyeksa Nabi, suka baling batu, suka meletakkan tahi di depan muka Nabi, di depan di depan rumah Nabi dan sebagainya. Sehingga kan sehingga kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada yang riwayat mengatakan sehingga kan masyarakat Quraisy ni hendak membunuh Nabi. Sehingga ada riwayat mengatakan penduduk Quraisy ini nak bunuh Nabi. Bila Nabi nak solat, mereka nampak Nabi, mereka cuba nak bunuh Nabi, tapi Allah menjaga, Allah pelihara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu umat Islam pada waktu itu tuan-puan dihina, dicaci dan dipulaukan oleh masyarakat Quraisy ataupun bangsa Quraisy pada waktu itu. Kemudian kita teruskan lagi. Bila disebut tentang makna hijrah tuan-puan, bila sebut tentang makna hijrah, waktu itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk apa? Untuk berdakwah secara terbuka. Bila mana Nabi mendapat perintah oleh Allah untuk berhijrah ataupun untuk berdakwah secara terbuka, Nabi membuat keputusan untuk berhijrah daripada Mekah ke Madinah secara senyap-senyap. Ataupun tengah malam, secara tengah malam, Nabi dan golongan muhajirin pada waktu itu keluar daripada Mekah dan pergi ke Madinah, lalu celah-celah bukit, lalu celah-celah gunung dan sebagainya untuk sampai ke Madinah berbulan-bulan, bukan satu hari. Kita ni kalau nak pergi ke satu tempat, naik kereta satu hari dah sampai, naik flight satu hari dah boleh sampai, 2 hari dah boleh sampai. Tapi Nabi nak berhijrah ke Mekah, dari Mekah ke Madinah, mengambil masa yang sangat lama. Okey, kemudian tuan-puan, bila mana Nabi nak berhijrah ke Madinah pada waktu itu, Nabi suruh umat Islam pada waktu itu semua keluar dulu. Tapi secara rahsia-rahsia, secara rahsia. Bila mana semua umat Islam dah keluar daripada Mekah, barulah Nabi orang yang terakhir meninggalkan Mekah. Kemudian bila Nabi nak keluar daripada rumah, Nabi minta Sayyidina Ali, Nabi minta Sayyidina Ali alaihissalam, minta Sayyidina Ali untuk tidur di atas katil Nabi. Sebab Nabi tahu esok paginya mesti orang Quraisy akan cari Nabi, dan nak bunuh Nabi. Lalu bila Nabi nak keluar rumah, Nabi minta Sayyidina Ali ini untuk menggantikan tempat tidur Nabi. Bila Sayyidina Ali menggantikan tempat tidur Nabi, pada keesokan paginya tuan-puan, pada keesokan paginya, pada waktu itu bangsa Quraisy terus datang dekat rumah Nabi, kotok-kotok gitu. Nabi tak buka, tapi mereka terus ceroboh rumah Nabi, dan mereka ingat atas katil itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila mereka nak bunuh Nabi pada waktu itu, kemudian tiba-tiba Ali bangun dan buka selimut pada waktu itu, dan bangsa Quraisy pada waktu itu sangat terkejut dan sangat marah. Sebab apa? Mereka ingat atas katil itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka ingat atas katil itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi rupanya adalah Sayyidina Ali. Allahu akbar. Nak katakan tuan-puan dekat sini, Allah Subhanahu Wa Taala pelihara Nabi. Maksud kat sini Ali tidak dibunuh. Maksud kat sini Nabi selamat. Dan pada waktu itu bangsa Quraisy ini, pembesar Quraisy, dia bagi tahu siapa yang dapat berjumpa dengan Rasulullah, dapat bunuh dia, maka aku akan kayakan dia. Aku akan beri dia ramai perempuan. Aku akan bagi dia duit yang banyak. Sebab itu pada waktu itu bangsa Quraisy ni berlumba-lumba untuk nak bunuh Nabi, berlumba-lumba untuk dapatkan
untuk dapatkan Nabi Muhammad SAW dan bawa kepada pembesar Quraisy. Sebab apa? Dijanjikan duit yang banyak, dijanjikan kebahagiaan, dijanjikan kemewahan, dijanjikan wanita yang ramai dan sebagainya. Siapa tak nak? Ya, jadi mereka ni berlumba-lumba untuk dapatkan Rasulullah SAW untuk memberikan kepada pembesar Quraisy. Okey, jadi mereka tak dapat. Mereka tak dapat sebab apa? Sebab Nabi sudah pun berhijrah dari Mekah ke Madinah. Inilah yang disebut tentang makna hijrah. Nabi berhijrah, ya. Sebab itu dikatakan, sebab itu disebut sebagai hijrah ini apa? Hijrah ini adalah satu pengorbanan. Hijrah ini satu pengorbanan. Hijrah ini satu perjuangan. Hijrah ini satu persaudaraan, dan hijrah ini membentuk perpaduan. Okey, kemudian tuan-puan yang dimati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bila mana Nabi berhijrah bersama dengan para sahabat yang lain, ya, bila mana Nabi berhijrah bersama dengan para sahabat yang lain, ya. Kemudian Nabi bersama dengan Abu Bakar, ya, keluar daripada Mekah tu bersama-sama. Kemudian Nabi sembunyi di Gua Sur selama 3 hari. Nabi sembunyi di Gua Sur selama 3 hari. Ini yang biasa kita dengar sirah dekat sekolah dulu kan. Okay, Nabi sembunyi di Gua Sur bersama dengan Sayyidina Abu Bakar di Gua Sur bersama di Gua Sur selama 3 hari. Kemudian kaum Quraisy mencari Nabi dekat kat gua dan sebagainya. Kemudian tak nampak Nabi. Kemudian tak nampak pun Nabi. Sebab Allah pelihara Nabi, Allah jaga Nabi, ya. Allah tiba-tiba kat situ, Allah pasangkan, orang kata apa, tiba-tiba ada ni sarang labah-labah dekat situ, ya. Maksudnya apa? Allah pelihara Nabi lah pada waktu tu. Ya, okey. Kemudian tuan-puan, berbulan-bulan Nabi nak sampai ke Madinah, tapi Nabi sabar. Ya, Nabi sabar. Sebab apa? Allah kata apa? Wahai Rasulullah, sampaikan dakwah secara terbuka dan keluar daripada Mekah ke Madinah. Jadi Nabi keluar dari Mekah ke Madinah berbulan-bulan, tuan-puan. Nabi jalan berbulan-bulan sehinggalah Nabi sampai ke Madinah. Ya, ini bila Nabi sampai ke Madinah, Nabi sampai di mana? Di kampung Bani Amr. Bila Nabi sampai di kampung Bani Amr ni, yakni pada waktu tu kampung Bani Amr ini masuk di daerah Madinah. Kemudian ramai orang Islam pada waktu itu, yakni seluruh umat Islam pada waktu itu, tuan-puan, menyambut kedatangan Nabi Muhammad SAW dengan nasyid, dengan selawat yang selalu kita dengarkan. Tala'al badru alaina min saniyatil wada ila akhir ayat. Maksudnya bila Nabi Muhammad SAW sampai ke Madinah, ataupun bila waktu tu mereka dah nampak Nabi daripada jauh, rupanya Nabi selamat. Dan mereka takut bahawasanya mereka takut Nabi ditangkap oleh orang Quraisy. Rupanya Nabi selamat. Daripada jauh mereka nampak Nabi, mereka berselawat untuk menyambut kedatangan Nabi bersama dengan para sahabat. Ini Nabi bersama dengan Abu Bakar, ya. Okay, mereka sambut kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, kemudian tuan-puan, bila mana Nabi dah sampai ke Madinah, ya, pada waktu itu bermulalah orang kata apa, dakwah Nabi secara terbuka. Yakni Nabi Muhammad SAW membina Islam yang megah dan memupuk persaudaraan di kalangan umat Islam pada waktu itu. Yakni golongan muhajirin dan ansar ini bersatu. Ini kita sebut sebagai satu persaudaraan. Hijrah ini merupakan satu persaudaraan. Golongan muhajirin dan ansar ini bersatu, menjadi satu saudara, menjadi satu keluarga. Ya, menjadi satu keluarga. Jadi tuan-puan, kesimpulan sirah Nabi Muhammad SAW di sini adalah kesan hijrah ini dari Mekah ke Madinah ini adalah satu catatan yang penting bagi umat Islam. Kalau kita ni rasa sambut birthday anak tu penting, hijrah juga satu peristiwa yang penting bagi umat Islam, sehingga menjadikan peristiwa ini satu peristiwa yang bersejarah sebagai tahun permulaan bagi kalender Islam. Sebab itu tuan-puan, kalau kita ni dalam setahun ada 12 bulan. Kita setahun ada 12 bulan. 4 bulan disebut sebagai bulan yang haram. Yakni bulan haram ini bukan bulan haram. Ini bulan yang haram ini suatu bulan yang dihormati. Yakni ada 4 bulan yang haram. Yakni kita sebut 4 bulan haram dalam satu tahun. Yang pertama adalah Zulqaidah, bulan Zulqaidah, bulan Zulhijjah, bulan Rajab dan bulan Muharram. Bulan Muharram, yang ini 10 hari Ashura. Sebab dalam bulan Muharram ada
hari Ashura. Sebab itu disebut sebagai bulan haram, bulan yang dihormati, bulan yang dihormati. Sebab itu kata Nabi Muhammad SAW, kata Nabi dalam satu riwayat, Nabi kata apa? Puasa yang paling utama selepasnya puasa bulan Ramadan adalah puasa bulan Muharram. Yang ni kalau kita selalu kita puasa bulan Ramadan kan, selalu kita puasa bulan Ramadan, tetapi Nabi kata puasa yang paling utama selepas bulan Ramadan adalah puasa bulan Muharram. Adalah puasa bulan Muharram. Sebab itu tuan-puan, Muharram ini bukan calang-calang bulan. Yang ini perkara yang dianjurkan di dalam bulan Muharram. Kata Nabi, yang pertama sekali membaca doa akhir tahun. Membaca doa akhir tahun selepas asar dan sebelum maghrib. Biasanya kan kalau kita macam baru-baru ni 2-3 hari lepas ya, kemarin kita baca apa? Kita baca doa akhir tahun. Itu adalah perkara yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad SAW. Baca doa akhir tahun selepas asar dan sebelum maghrib. Kita baca 3 kali. Kemudian perkara yang dianjurkan lagi oleh Nabi adalah apa? Membaca doa awal tahun selepas solat maghrib sebanyak 3 kali. Baca doa awal tahun selepas solat maghrib sebanyak 3 kali. Ya, sebanyak 3 kali. Okey, kemudian apa lagi perkara yang dianjurkan oleh Nabi adalah berpuasa sunat dalam bulan Muharram. Berpuasa sunat dalam bulan Muharram. Selalu kita, kalau kita puasa kan Isnin Khamis kan, tapi juga kita dianjurkan untuk puasa dalam bulan Muharram. Puasalah dengan hari-hari biasa. Okay. Kemudian yang keempat, memperbanyakkan solat sunat dan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, Nabi galakkan kita untuk membanyakkan solat sunat dan zikir. Zikir-zikir yang paling mudah aja. Selawat yang paling mudah aja. Tahmid semua yang paling mudah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Yang paling mudah aja. Tak perlu nak baca yang panjang-panjang. Ya, kita mengingati Allah dengan tasbih, dengan orang kata apa, dengan zikir, dengan selawat yang paling mudah. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tala'al badrul alaina. Kalau nak sedap sikit, kita nyanyilah sikit. Ya, kita nyanyilah sikit kalau nak rasa sedap kan. Okey. Kemudian memperbanyakkan istighfar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala ya memperbanyakkan memperbanyakkan pahala kita dalam bulan Muharram ni. Sebab apa tuan-puan, bila mana kita masuk bulan yang baru ni, kita tutup buku lama, kita buka buku baru. Jadi kita nak buku baru kita ni, amalan baru kita ni, kita nak banyak pahala. Kita tak nak banyak dosa, kita nak banyak pahala. Jadi pembukaan buku baru ni, yakni awal Muharram ini, kita banyakkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan memperbanyakkan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-puan yang dirahmati oleh Allah, ikhtibar untuk kita dalam peristiwa satu Muharram ataupun dalam peristiwa Ma'al Hijrah ini adalah yang pertama sekali Allah nak minta kita berfikir strategi untuk kita berjaya. Ya, apa kaitan Ma'al Hijrah ni dengan diri kita? Kita kena aplikasikan dalam diri kita. Yang pertama adalah Allah nak minta kita ni berfikir. Allah nak minta kita berfikir ini strategi untuk kita berjaya. Ya, ibaratnya contohnya bila kita nak berjaya, kita kena ada strategi. Bila kita nak buat suatu keputusan, kita kena ada strategi. Bila kita nak buat sesuatu, kita kena ada strategi. Allah suruh kita berfikir. Macam Nabi lah, Nabi berfikir macam mana strategi nak keluar daripada Mekah ke Madinah. Strategi Nabi keluar daripada Mekah ke Madinah pada waktu pagi, ya, pada waktu orang tengah tidur, supaya orang Quraisy tak dengar. Jadi strategi Nabi itu berjaya. Jadi untuk aplikasikan dalam diri kita, Allah minta kita berfikir strategi untuk kita berjaya. Bagaimana kita nak berjaya dalam hidup kita, kita kena fikirlah strategi untuk diri kita. Itu yang pertama. Kemudian iktibar untuk kita. Yang kedua adalah hijrah ini yang merupakan hijrah dari satu tempat ke satu tempat, ataupun hijrah dari akhlak yang buruk kepada akhlak yang baik. Tak perlu kita nak berhijrah macam Nabi daripada Mekah ke Madinah. Kita sekadar kita hijrah, kita berubah, ya, kita berazam untuk kita berubah daripada sifat yang dulu yang tak baik kepada sifat yang lebih baik. Contoh dulu kita ni orang yang susah nak solat. Jadi bila masuk tahun baru, ya, bila masuk tahun yang baru, bulan yang baru, ya, awal Muharram ini ataupun Ma'al Hijrah ini, kita nak berhijrah. Ya, Nabi dulu berhijrah cara lain, kita berhijrah cara lain lah. Kita berhijrah untuk
berazam untuk jadi orang yang lebih baik. Kita berhijrah untuk jadi orang yang lebih baik. Dulu aku ni jadi orang yang suka lambatkan solat, tapi sekarang kita kena berhijrah untuk jadi orang yang rajin solat. Solat di awal waktu, banyak bersedekah dan sebagainya. Mungkin kita dulu orang yang kata apa, kedekut haji bakil kan, susah nak bersedekah. Maka sekarang ni, tahun yang baru ni, kita apa? Kita memperbanyakkan sedekah, kita memperbanyakkan ibadat, banyakkan mendengar ilmu dan sebagainya. Kita jadi orang yang baru. Kita nak hari ini lebih baik daripada semalam. Kita nak tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun yang lepas. Jadi berhijrah untuk jadi yang lebih untuk jadi orang yang lebih baik. Kemudian yang ketiga, ikhtibar untuk diri kita adalah bersabar dalam setiap ujian. Walaupun Nabi Muhammad SAW dicaci, dihina, dikeji dan dibaling najis dan sebagainya, lalu Nabi bersabar. Jadi ikhtibar untuk kita memperbanyakkan ataupun membanyak mengikuti Allah dengan banyakkan bersabar dalam setiap ujian yang Allah berikan kepada kita. Nabi diuji dengan perkara yang sangat besar. Tuan-puan, Nabi diuji dengan ujian yang sangat besar. Kadang-kadang Allah uji kita dengan kehilangan, Allah uji kita dengan kesedihan, Allah uji kita dengan kewangan, Allah uji kita dengan kesihatan dan sebagainya. Banyakkan bersabar dan banyakkan mengasihi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan diri kita menjadi lebih baik, berubah daripada dulu suka buat maksiat kepada berubah untuk jadi orang yang lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dulu kita ni jenis tak suka pergi surau, tak suka pergi masjid. Jadi sekarang ni kita berhijrah untuk dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan memperbanyakkan lakukan ibadah dengan pergi surau, pergi masjid, bersedekah dan sebagainya. Bersedekah dan sebagainya. Okey. Jadi tuan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bila sebut tentang sedekah, Nabi anjurkan kepada kita untuk apa? Untuk memperbanyakkan sedekah subuh. Tak perlu pun nak pergi surau ke masjid. Kalau kita pergi surau masjid, sedekahlah sikit, RM1 ke RM2 ke RM10 ke RM100 ke, kita sedekah dekat surau atau masjid. Tapi kalau kita rasa kita tak sempat nak pergi surau, tak sempat nak pergi masjid, dalam kuliah kita ni tuan-puan, dalam kuliah kita ni, kuliah online kita ni, kita boleh apa? Kita boleh transfer RM1 ke RM2 ke, paling kurang RM1 ke RM10 ke, untuk apa? Untuk surah An-Nur, untuk surah An-Nur fasa 3A, Seremban ni. Bila kita transfer tuan-puan, kita sedekah subuh ni, bagaimana Nabi kata, bila kita memperbanyakkan sedekah subuh, rezeki kita ni akan semakin bertambah. Dan bila mana kita sedekah subuh tuan-puan, kita niat pada Allah. Ya Allah, mudah-mudahan bila aku sedekah subuh ni Tuhan, ya Allah, mudah-mudahan bila aku sedekah subuh ni, ya Allah, Kau rahmatilah hidup aku, ya Allah. Kau jadikan keluarga aku keluarga yang bahagia, ya Allah. Kau sihatkanlah anak aku, ya Allah. Bila anak kita sakit, kita banyakkan sedekah. Bila kita diuji dengan kesedihan dan sebagainya, Allah uji kita dengan benda-benda yang kita tak suka, contoh kan, banyakkan bersedekah dan kita niat, ya Allah, mudah-mudahan bila aku sedekah ni, ya Allah, Kau permudahkan segala urusan aku. Ya Allah, ya Tuhanku, Kau jadikan rumah tangga aku rumah tangga yang bahagia di dunia dan juga di akhirat. Jadikan suami aku setia pada aku. Jadikan isteri aku sayangkan aku. Jadikan anak-anak aku anak-anak yang soleh dan solehah. Kita doa, kita minta pada Allah. Bila kita sedekah, kita niat yang baik-baik. Mudah-mudahan kita mendapat yang baik-baik. Mudah-mudahan tuan-puan, apa yang kita sedekahkan pada surau, pada masjid, mudah-mudahan pahala kita ni digandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Apa yang kita sedekahkan ni tuan-puan, Allah akan gandakan. Yang kalau kita bagi dekat surau masjid ni, mereka bukan gunakan duit itu dengan sebarangan. Mereka gunakan duit itu untuk apa? Untuk pembinaan surau, untuk pembinaan masjid, untuk kuliah-kuliah. Jadi pahala kita tu berterusan. Kita nak pahala yang berterusan untuk kita bawa bertemu dengan Allah untuk kita, bila kita mati nanti. Ingatlah, bila kita mati nanti, kita tak akan bawa harta kita yang banyak. Apa yang kita sedekahkan itulah yang kita bawa bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nak tahu kita ni kaya ke tidak dekat akhirat nanti, tengok diri kita. Bila mana kita ni orang yang suka bersedekah ke tidak. Bila kita ni orang yang tak suka bersedekah, bermakna kita ni bukanlah orang yang kaya di akhirat nanti. Kalau kita ni orang yang suka bersedekah tuan-puan, bermakna kita lah orang kaya di akhirat nanti. Sebab apa yang kita sedekah itu adalah saham akhirat kita. Duit kita yang dalam bank berjuta-juta, beribu-ribu tuan-puan, itu tidak
termasuk di dalam saham akhirat. Yang masuk dalam saham akhirat ini adalah bila mana kita banyakkan bersedekah. Bila mana yang masuk dalam saham akhirat ini, bila mana kita gunakan gunakan duit yang kita ada, gunakan ilmu yang kita ada untuk kita panjang-panjangkan. Itulah yang membawa kepada saham akhirat kita, insya-Allah. Jadi yang baik itu datang daripada Allah, yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri. Dan kita dah buka kuliah kita, sama-sama kita tutup kuliah kita dengan tasbih kifarah dan suratul as. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asli minal insani nafus illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Amin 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 ya rabbal alamin. Yang baik itu datang pada Allah dan yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri. InsyaAllah kita akan bertemu dalam kuliah kita yang akan datang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.